salam semua. Hari ni Kak Aida nak share resepi rendang Tok Kak Aida style. Kejap lagi Kak Aida nak tunjuk bahan-bahan dia. Jom. Bahan-bahan dia kali ni Kak Aida menggunakan daging. Kalau nak menggunakan ayam boleh, terpulang pada masing-masing ya. Daging, bawang besar, lengkuas, bawang putih, cili api, halia, kunyit serbuk ataupun kunyit hidup, cili kering kisar, jintan manis, jintan putih, ketumbar biji, serai, kerisik, daun kunyit, penumis 4 sekawan dan santan. Sekejap lagi Kak Aida nak tunjuk cara-cara masak dia. Jom kita masak. Mula-mula kita sangaikan jintan manis, ketumbar dan jintan putih ya. Kita sangaikan sekejap ya, supaya nak naikkan bau itu bagi sedap ya. Selepas sangai, kita kisar halus ya bahan-bahan ni. Selepas sangai tadi, rempah-rempah tadi, sekarang kita kisar pula bahan-bahan bawang dan serai tadi ya. Kita kisar halus ya. Selepas kita kisar bahan-bahan tadi ya, kita dah mula nak masak. Mula kita masukkan penumis 4 sekawan ya. Kita tumiskan sekejap ya. Kita masukkan bahan yang kita kisar tadi ya. Okey. Kemudian kita masukkan cili kering kisar ya. Kisar. Kita tumis sampai dia terbit minyak. Okey. Tunggu. Dah terbit minyak macam ni, kita masukkan daging tadi ya. Masukkan daging. Kacaukan dia dulu. Masukkan rempah-rempah yang kita kisar tadi, yang kita dah sangai tu ya. Kacaukan dia. Kemudian kita masukkan air daging yang kita rebus daging tadi ya. Supaya daging ni lebih empuk lagi nanti ya. Bila dah agak-agak kering ni, kita masukkan santan ya. Masukkan santan. Nanti kita masak sampai dia kering ya. Dan masukkan sedikit garam dulu. Jangan banyak-banyak dulu garam ya. Sedikit garam dulu. Nanti kita kacau sampai dia kering. Kita tunggu. Tunggu tahu ya. Masukkan gula melaka ya, ataupun gula merah. Tak ada gula melaka atau gula merah, kita boleh menggunakan gula putih juga ya. Sebab Kak Aida nak ada rasa kelainan sikit, unik sikit. Sebab rendang Tok ni dia menggunakan gula merah ya. Kak Aida menggunakan gula melaka. Kemudian kita letak kerisik ya. Kerisik ni yang buat sedap rendang ni ya. Kerisik ya. Ini rendang ni pun dah nak pekat dah ya. Ni rendang ni dah masak lah ya. Ada orang tu dia nak kering-kering, ada orang tu nak basah-basah kan. Yang ni ada basah-basah sikit. Macam Kak Aida nak kering-kering sikit lagi ya. Anda boleh makan macam ni. Kita taburlah daun kunyit. Taburkan daun kunyit ya. Kalau daun kunyit tak ada, daun lima puruk pun boleh. Atau nak tak ada dua sekali pun boleh. Ini pilihan ya, tak kisah. Kita tunggu sedikit lagi, kering lagi ya. Baru kita angkat. Kalau nak basah-basah macam ni pun boleh ya. Kita tunggu. Dia dah masak dah rendang Tok Aida ya. Dah masak macam ni. Ada orang tu nak lagi pekat-pekat, nak kering-kering ya. Tapi Kak Aida nak buat basah sikit ni. Tak adalah basah sangat tapi ada kering-kering. Kemudian curah di atas ni. Wow. Oh. Nampak cukup menyelerakan. Ha.
rendang tu kaedah style. Mudah ni ya. Cukup mudah. Okey. Nanti buat tau eh. Tara, dah siapkan rendang untuk kaedah style. Kita taburkan daun kunyit nampak ni. Okey. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan. Bye, I love you.